Kiam ketui beruk main. Ni bung tanda kerang ketui. Pop. Keduanya. Yang kud jai ni. Kud jai. Kerop ber, mitit ang, mitit apa kita? Ini pengsan kita lah, macam, pengsan saya mert. Mitit, ah, betul. Bayi, dah tu dah oh ayam kampung siapa? Bayi, bayi. Hai. Tuan ni ada. Ah, tuan ada apa? Tuan nak bat tisu. Cai, yo. Kolej sedek daerah ciat. Olibi mana ni? Atau macam mana terdah? Olibi kena terdah ko. Olibi jam kerawat. Tùng thì trong vô cũng ngon được mấy. Nè, biết đem phụ nè vui. Tung thì sẽ chân không tha nữa. Tung
tôm đi vào đó thôi, to lắm. จอบแล้วอันนี้แค่นี้ที่นี่นี่มั้งครับอันนี้ก็สั่งนะปรับเลยบีออดเตียนขอโทษ